sahabat saya, Datuk Jamal, di mana saya dapat mengesahkan bahawa Datuk Jamal mengidap chickenpox pada peringkat awal, dan saya lihat bintik-bintik di belakangnya telah pun timbul, dan dia memang ada MC yang sahih daripada hospital kerajaan, dan oleh itu tidak ada sesiapa yang patut menyangkal bahawa Datuk Jamal perlu dirawat di hospital untuk tempoh waktu tertentu. Oleh itu, saya berharap pihak berkuasa tidaklah membuat sesuatu yang tidak menggambarkan keadilan ataupun the rule of law, bahawa seorang yang benar-benar sakit tidak sewajarnya lah melalui proses keadilan di mahkamah ataupun diambil apa-apa tindakan oleh pihak berkuasa. Ini amat penting sebab kita mesti menunjukkan bahawa setiap rakyat, tak kira sama ada pembangkang ataupun anggota parti kerajaan, semuanya mesti mendapat keadilan dalam negara kita. Barulah orang akan menghormati sistem yang wujud di dalam negara kita. Mudah-mudahan saya doalah Datuk Jamal akan sembuh dalam sikit masa lagi, dan dia akan dapat pertimbangan pre-kemanusiaan yang sewajarnya diberikan.